Assalamualaikum dan hai, kali ini kita beralih ke topik baru iaitu if-else ataupun pilihan. Baiklah, untuk memaparkan output mengikut beberapa syarat, tidak semestinya berulang, kita boleh gunakan if-else. Baiklah, sebagai contohnya saya ada satu variable ataupun pemboleh ubah bernilai 5, nombor bersamaan dengan 5. Kemudian, sekiranya nombor tersebut, if nombor bersamaan dengan 5, titik tindih, maka saya akan print, ya, nilai nombor ialah 5. Else, atau selain daripada 5, saya akan print, nilai nombor adalah selain dari 5. Jadi kita run. Ya, nilai nombor adalah 5. Ini merupakan sistem logik dalam sistem komputer ya. Contohnya kalau 5 itu kita tukarkan nilainya kepada 7, maka dia tidak akan print nilai 5. Dia akan masuk ke else, iaitu print nilai nombor adalah selain dari 5. Baik, dia akan print salah satu sahaja. Jadi, kalau kita ada satu program, misalnya kita hendak menyemak grade sama ada grade peperiksaan itu lulus ataupun gagal, maka kita boleh buat satu pemboleh ubah namanya grade bersamaan, contohnya kita ada 55. Sekiranya grade, kita tukar di sini, grade lebih daripada 50, maka kita katakan lulus. Selain itu, gagal. Okey, lulus. Kalau grade itu kita tukarkan kepada 45, gagal. Kalau 50, masih lagi gagal kerana ia grade mestilah lebih daripada 50. Kalau kita letakkan grade lebih daripada ataupun sama dengan, barulah dia akan print lulus. Jadi, ini program yang pertama. Sekiranya kita ingin menyimak lulus atau gagal, sekiranya kita ada 5 grade A, B, C, D dan E, maka kita boleh buat beberapa lagi syarat menggunakan kod elif ataupun else if dalam bahasa Inggerisnya. Grade, di sini saya tukar sebagai 80. Sekiranya grade lebih daripada 60, maka grade-nya print grade B. Di sini saya letakkan grade A. Okey, kita tambah lagi keadaannya elif grade lebih daripada 40, maka print grade sama dengan C. Elif lagi grade lebih daripada 20, print grade E. Dan di else kita print grade E. Maka jika kita letak grade 50, ia adalah grade C. Sekiranya kita ingin dapatkan input daripada pengguna, maka kita gantilah input ini, grade kepada input dalam kurungan soalan. Maka soalannya apa dia? Kita declare lah ataupun isytiharkan soalan sama dengan masukkan nilai grade. Jadi bila kita run, nilai grade contoh saya letak 33, grade A.
Kenapa? Sebab grade di sini ialah string. Maka kita perlu tukarkan input pengguna sebagai int. Grade. Barulah dapat jawapan yang betul. Grade D. Perlu diingatkan, setiap kali kita menerima input daripada pengguna, nilai yang diberikan ialah dalam bentuk string, bukan int ataupun float. Jadi setiap kali kita ingin mendapatkan input daripada pengguna dan kita ingin mendapatkan nilai nombor, mestilah ditukarkan kepada integer ataupun float. Dan di sini saya ambil integer. Maknanya grade tadi tu daripada daripada string, kita tukarkan grade tu menjadi integer. Jadi kalau saya letakkan 99, grade A, letak lagi dalam 67, grade B, letak lagi 22, grade D, letak 55, grade C, dan 10, grade E. Okey, setakat itu sahaja. Sekian, terima kasih.